Assalamualaikum dan selamat petang-petang kepada semua. So, selamat kembali ke channel Daus Vlog. Selamat datang. Sesiapa yang baru datang tu, selamat datang. Sesiapa yang dah lama datang tu, yang support, support dan lagi, alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Hari ni 2-3 hari dah pay. Pakcik Dan telefon. Hello Daus, boleh tak tolong cik Arwan 2-3 ekor yang saiz yang sedap nak goreng? Kau ada stok tak? Tak ada. Tolong cari lah. Itu yang hari ni dia pergi gadung. Pergi gadung nak tengok lah, nak cari-cari Arwan untuk pakcik Dan tu. Jadi dia pun tak nak buang masa kan. And then kejap lagi nak keluar kereta tu kas. Sebab set pun dah set up semua dah. Tinggal nak turun, turun baling je. Okay, tak nak buang masa lagi. Kita pun dah suntuk masuk Bona ni. Sekarang ni pun dah pukul 6. Jadi kita ada masa lagi 1 jam. 1 jam lagi nak mancing. Jom, let's go. So ni Joji. Terima kasih Ji bagi pinjam spot. Mari tengok lah kalau ada. Tu lah. Ni dapat 2-3 ekor ni. Pun dah jadi ni. Dia sambil berbantu, sambil cari strike. Berapa ni Ji? 3 ulam ni Ji? 1, 2, 3, 4. Weh banyak. Tapi yang kalau 4 tu tak dah keluar dah. Dia di meko. Tapi tak tahu lah perang tengok kalau ada. Lepas tu banjir tu dia masuk. Ha. Habis gudang tu. Aduh pisang Ji. Sini apa yang best pakai ni? Sini soft rock lah. Sini soft rock lah. Sini soft rock. Soft rock. Oh, lusuk soft rock. Soft rock yang kecil-kecil sikit lah. Yang macam apa? 5 cm tu. Aha. Okay. Baik. Ni kau di mana ni? Tak berniaga lagi. Berniaga ni? Kau beli barang tadi, masak kat sini. Kolam? Nasi. Ha? Kolam? Ya, kolam ni setiap minggu ada game. Hari ni ada game lah? Haa, RM10,000. Wah, ini ada game RM10,000? Haa, ini ada game RM10,000. Apa? Dia game paling kecil RM3,000. Haa, haa. Kadang-kadang RM6,000. Kalau ada sponsor, RM10,000. Biasa sebulan sekali mesti ada RM10,000. Cantik. Wah, ni hari ni ada game lah eh? Haa, dia penuh eh. Itu yang alang-alang lah, pasal depan rumah kan. Ya. Yeah. Jual nasi ramai rombi tu. Okey lah, duk sikit. Tu lah. Pasal sebenarnya tak jadi lah semalam hari Ahad kan. Udan pun sorang-sorang lah. Semalam aku target PBB semalam je. Kat mana mancing PBB? Dekat. Macam ni aku selalu mancing dekat Kota Semas. Tapi tak, dia dalam lagi. Oh, banyak bibis tu. Oh, banyak Ji. Banyak. Aku set dapat jendul Ji. Hmm. Nak Orhim. Ah, semalam jatuh motor lagi. Ha? Cakap dalam spot jatuh dalam suruh betung tu. Gila. Ha? Semalam kan diorang game kat suruh betung. Suruh betung siapa ada? PB semalam ada seorang budak tu naik 15 ekor. Lepas tu Arwan. Tapi semalam Arwan pun tak tahulah kurang kan, agak hujan. Kalau nak main toman Ji, dekat Orang Lempik dah ada dah. Kalau lempik tu lombong, dia pernah pergi dulu, pergi land base lah, tapi land base. Yes, ada. Alhamdulillah. Curut. Tapau, ni saya boleh tapau, memang boleh tapau. Yes. Baik Haji. Solid Ji. Saya tak ada mata. Apa-apa pun gambar mesti kena ada dulu. Ni ada.
Sini kena guna SP. Yang kolam nombor 2 ni kena guna Sofrong. So tak apa, kita guna Sofrong dulu. Eh, kita guna SP dulu. Saya test tengok macam besar ni, saiz ni. Saiz. Saiz. Saiz, geng, saiz. Ya, alhamdulillah. Saiz. Puati. Saiz ni. Gemuk tu. Jom. Apa pun kita kena gambar dulu. Ya. Gemuk tu. Sabar. Hari ni semua kena tapau ni. Sabar. Ini daripada Zackman. Warna red watermelon. Memang SP ni memang killer lah. Serius killer. Tengok ada lagi ke tidak. So dah habis lah hari ni punya. Panas kan. Barulah ada angin. Gelap sikit. Alam maghrib lah. Jadi seperti biasa, siapa yang belum like lagi, subscribe lagi,
tekan je button subscribe, tekan je button like dengan share video aku. Ambillah, hanya haruan tu masih ada lagi. Benarnya stamina kurang lah, entah mana tak pergi stamina aku. Jadi ni pun dah nak maghrib lah. Jumpa lagi dekat next video. Jumpa lagi dekat video yang akan datang. So jangan lupa subscribe dan like dengan share video, dan insyaAllah dan nak hasilkan lagi video-video ataupun footage-footage masa dia tangkap ikan tu. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak kumpau.